Bagaimana kadar bacaan rukun qauli yang didengar di telinga seperti Fatihah? Sebab risau bacaan terlalu kuat mengganggu jemaah. Sekurang-kurang sah ialah dengar huruf-huruf Fatihah tadi di telinga. Gini. Bismillahirrahmanirrahim. Walaupun rupa berbisik sah. Dan dimaafkan dengar oleh orang yang di kanan dan kiri. Orang panggil orang kedua. Dalam kitab fiqh dipanggil orang kedua. Kita orang pertama, orang kedua ni kanan dan kiri. Dia dengar Bismillahirrahmanirrahim. Kanan kiri dengar? Boleh. Harus. Dan makruh orang ketiga dengar. Kita orang pertama, orang kedua, orang ketiga. Maliki yaumiddin. Maknanya dua orang belah ni dengar, dua orang belah ni dengar, dua di depan dengar, dua di belakang dengar. Makruh. Tak rosak semayang. Faham? Yang paling afdal al-isma' bi nafsih, memperdengarkan telinga dia seorang. Nah. Sikit lagi deh.